Okey, uh, TV satu, uh, kelas uh, channel satu boleh nampak ke paparan Mama ni? Kelas uh, uh, Aziz boleh nampak ke? Oh, uh, awak, awak tulis mesej eh. Uh, kelas uh, Maisarah boleh nampak ke paparan Mama ni? Boleh dapat Mai? Oh pelajar segar nak jawab eh Okay okay So uh, Mama Z mula eh okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So Mama Z mulalah kelas hari ini, ni ni Okey, kita tengok topik satu kita ni uh, Partial differentiation <coughs> Okey, pembezaan partial ni maksudnya separa Untuk tajuk ni, uh, kita ada empat subtopik Yang pertama, first order partial derivative Benda lain tu sama kecuali perkataan partial ni saja. Yang kedua, kita akan belajar second order Okay, second order tapi tentang partial. Lepas tu kita ulang lagi tentang extremum problem. Okay, extremum of a function. Okay, kita akan libatkan two variable sahaja. Dan yang terakhir adalah Lagrange multiplier. So dia ada empat. Okay, dia ada empat. So kita tengok <coughs> dia senang saja tapi pelajar kena tengok juga. Dia senang tapi pelajar kena tengok takut kita lupa. Okey, pada slide yang seterusnya ni, Mama Z sediakan hukum-hukum yang kita pernah guna semasa tajuk pembezaan. Okey, yang pertama kita ada petua hasil darab. Kita ada rumus petua hasil bahagi. Madam cuba akan minta rumus ni untuk tahun ni eh. Madam akan cuba minta rumus ini. Ha, kalau ikutkan dia tak bagi dah tapi Madam cuba perjuangkan juga. Kemudian kita ada petua long, petua eksponen dan juga petua kuasa. Ha, Madam letak kat sini semula apa yang kita belajar semasa SEM 1. Okey. Kemudian, uh, nanti kena hafal yang ni eh. Kena hafal. Kemudian Mama Zed nak tengok macam mana yang dikatakan tentang uh, partial differentiation. Okay, partial differentiation. Yang membezakan kita ialah di sini. Semasa tajuk sebelum ni, pembezaan, dalam kurungan kita cuma ada fx. Okay. Dalam kurungan kita adalah fx. Tetapi sekarang ni dalam tajuk partial differentiation, dalam ni akan ada huruf x, dalam ni akan ada huruf y. Dan kita kena niat sama ada nak buat untuk x ataupun nak buat untuk y. Kita kena pasang niat siap-siap. Okey. Sama juga, kadang-kadang kita boleh buat huruf F, kadang-kadang kita boleh bu buat huruf Y. Ha, Fx sama dengan contohnya 3x kuasa 2. Fungsi ni kita boleh buat juga dia sebagai Y sama dengan 3x kuasa 2. Jadi, untuk tajuk yang ini, kita boleh juga buat simboliknya ialah huruf Z. Ha, kalau tak nak guna huruf F, kita boleh guna huruf Z dan dalam kurungan tu masih ada dua iaitu X dengan Y. Okey. So macam mana kita nak buat prosesnya? Kita tengok nota nombor dua. Kita kena keeping by keeping the other variables fixed. Ha, kita kena fixkan satu variable yang tidak kita buat proses pembezaan. Okey, macam mana tu? Kita tengok di sini. Okey, kita tengok dia punya uh, cara menulis dulu <coughs> Okey, cara menulis. Okey, kalau soalan kita, okey, tanya tentang dia bagi Z sama dengan FXY. Okey, dia bagi yang itu. Sekejap eh. Mama Z besarkan. Okey, Z sama dengan FXY. Kalau pelajar nak buat partial derivative respect. Kita kena tengok ni. Respect X. Jadi kita kena pastikan cara kita menulis sama ada Fx, ah, yang ini yang Mama Z nak suruh pelajar tulis Fx, ataupun pelajar boleh tulis dia sebagai del F del X ataupun del Z del X. Itu cara menulis. Kalau kita buat respect to Y, jadi kat sini dia akan jadi okay, dia akan jadi F Y kecil ataupun del F del Y ataupun del z del y. Itu cara menulis. Okey, cara menulis. Okey, itu nota muka surat 4. Okey, Mama Z pergi kepada nota muka surat 5. Okey, nota muka surat 5. Okey, kalau ikutkan video kat sini, uh, kita dah buat dua bahasa. Dua bahasa, bahasa Melayu ada, bahasa Inggeris pun ada. Okey, tengok betul-betul eh. Ha, yang yang pertama ni insya-Allah pelajar betul. Okey, tengok. Apabila Mama Z ada soalan F, ni soalan Mama Z salin soalan dulu. F XY sama dengan 2x kuasa 2 tambah dengan 3xy tolak 6y kuasa 2. Okay. So sekarang ni Mama Z nak buat respect to X. Okay. Respect to X. Dia akan jadi penulisan Mama Z. Mama Z buat huruf X kat kecil kat bawah tu. Kemudian X, Y sama dengan. Okay. Mama Z sekarang nak X saja. Okay, nak X saja selain daripada X, dia akan menjadi pemalar. Mama Z warnakan pemalar. Ni pemalar. Ni pemalar. Ni pemalar. Ni semua adalah pemalar. Jadi bila Mama Z differentiate, okay, dia akan jadi 4 X kuasa 1 tambah 3 Y Oleh kerana yang ini ni pemalar, Mama Z differentiate dapat kosong. Jadi sama dengan 4X tambah 3Y. Okay, Mama Z buka kepada soalan. Okay, Mama Z buka kepada soalan. Nah, Baik ya kau? Beres. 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 Okey, Mama Z teruskan. Okey, tengok yang kedua. Yang pertama biasanya beres. Yang kedua. Mama Z salin dulu soalan. F, X, Y sama dengan 2X kuasa 2 tambah dengan 3XY tolak 6Y kuasa 2. Kita pasang dalam itu kita. Nak buat respect to Y Okay, pasang niat Respect to Y Jadi Mama Z akan warnakan dulu Pemala yang kita ada Ni semua adalah pemala Sebab dia tak ada pun unsur Y dalam tu 3X pemala 6 pemala Okay, so bila Mama Z Differentiate, yang depan ni jadi Kosong Tambah Y ni dah jadi 3X Y kuasa kosong. Tolak 12 Y kuasa 1. Jadi kita ringkaskan 3X tolak 12 Y. Okay. Ada tak soalan? Ada. Mama. Ya. Uh, boleh record tak boleh uh, Macam mana? Boleh record tak boleh ni? Ah, uh, Mama record dah. Mama sedang record. Okay. Ah. Uh. Okay. Masakanlah. okay. Okay. Yang FY ada masalah tak? Mama Z tanya ni sebab kalau pelajar tak boleh Mama Z akan buat cara satu lagi. Ha, tu nak kena tanya dulu pelajar boleh ke tak? Mana cara, cara satu lagi? Cara satu, cara satu lagi saya tunjuk eh. Ha, ia, yang, cara mula-mula ni adalah cara pelajar bila kita ajar dia terus faham. Ha, yang cara satu lagi sebab benda ni benda baru bagi awak. Pelajar sains pun tak tahu ni. Pelajar ekang saja yang tahu. Okey, untuk yang uh, katakan dia masih tak boleh nak terima sekejap Mama Z kata ni pemala, sekejap Mama Z kata why pula pemala. dia macam kenapa ya? Okey, so yang ada masalah tu dia kena buat yang ini. Fxy sama dengan 2x kuasa 2 tambah 3xy tolak 6y kuasa 2. Okey. Okey. Apabila pelajar uh, nak buat respect to x, dia tak ada masalah, kan? Uh, okay, okay. Mama Z kena tulis bentuk penuh dahulu, kena bagi contoh yang bagus dulu. Uh, tulis penuh dulu. Uh, ending baru boleh buat macam Mama Z tadi. Fxy sama dengan, okay. Fxy sama dengan, okay. Yang ni. Semasa kita dekat SEM 1 lagi, kita dah tahu dah. Okay, kita dah tahu dah jawapannya 4X kuasa 2. Betul tak? Masa masa SEM 1. Eh, 4X kuasa 2 pula ada. 4X. 4X sahaja. Ha, masa SEM 1. Okay, tapi masa nak buat yang kedua ni, okay, yang kedua ni masa SEM 1, Mama Z ajar dia kena guna akaun tunai. Betul tak? No. Ha, jadi dekat sini U sama dengan 3X, V sama dengan Y. U X sama dengan 3. V X. Ada tak huruf X dekat ni? Ha, ada Tidak. tak huruf X? Tak ada. Tak ada, dia akan jadi kosong. Dia tak jadi di x eh, macam sem 1. Sebab kita cuma nak buat respect to X. Y kita tak pandang pun. Okay, jadi bila kita cross macam sem satu, kita cross ni. Okay, sorry. Bila kita cross yang ini, Mama Z akan dapat 3Y. Bila cross yang ini, Mama Z akan dapat kosong. Sebab itulah di sini tadi, Mama Z dapat 3Y Kemudian kat depan tu 4X ha, Sebenarnya dia berasal daripada akaun tunai yang ini ha, Untuk kes mereka-mereka yang tak nampak Kemudian yang nombor 3 ha, Yang ini nombor 3 ni ha, Ini nombor 3 ni Sebab dalam tempat Mama Z Loret ni Ada tak unsur X? Tak ada tak ada kalau tak ada maksudnya yang warna kuning tu sepenuhnya adalah nombor kita kena anggap dia sebagai constant dan bila kita differentiate constant kita akan dapat kosong ha, sebab itulah di sini tadi mama Z buat kosong okey so kita try lagi sekali okey kita try lagi sekali untuk kita memahamkan pelajar Okey, nombor dua. Okey, penulisan dia. Okey, penulisan dia. Boleh juga kita guna perkataan kita guna yang ini. Simbol dia del F, del X. Ha, boleh juga. Tadi Mama Z buat simbol F, X, X, Y. Kita nak tukar cara menulis. Sebab exam kita tak tahu cara dia tanya nak fx ataupun nak del f del del f del x tak sure mana satu jadi kita ajar semua okey kita try eh try a dulu okey sekarang mama z nak cari okey nak cari tengok ya eh, mama z buat del del f over del x sama dengan Okay, Mama Z highlight dulu. Okay, yang ni dapat berapa agak-agak? Empat -agak. X. Empat X. Ada X? Ada. Tak ada. Yang belakang tu ada tak X? Tak ada. Ha, ada. jadi jawapan kita empat X saja. Sebab kita dah niat nawaitu tu kita, kita nak buat respect tu X saja. Jadi selain daripada X tu, kita anggap dia sebagai pemala. Aa, kita anggap dia sebagai constant, constant. Dan constant ni kalau kita differentiate dia dapat kosong. Okay, tu soalan A. Kita try lagi soalan B. Del F. Kali ni nawaitu tu kita nak buat respect to Y. Sama dengan okey, Nombor satu Yang ini uh, Nombor satu dulu Nombor satu Kita nak tengok Y kan Jadi Mama Z buat yang ini Constant Yang ini Constant Okey, so Kalau lah macam yang sebelum ni Kalau awak ada Y sama dengan 3x. Awak differentiate dy dx sebab 3 ni constant, awak akan salin semula 3. Apa yang awak buat dekat x, x eh, tu kuasanya berkurang. Betul tak? Akhirnya 3 tu kekal sampai kesudah. So sama juga dengan kes yang ini, x kuasa 2 ni constant mama z salin. Awak cuma differentiate Y kuasa 3 ni dapat berapa? 3Y kuasa 2 3Y kuasa 2 Tambah X kuasa 4 ni constant Differentiate Y tu dapat berapa? 1 1 Dapat 1 Jadi bila kita ringkaskan kita akan dapat jawapannya X kuasa 2 Okay, X kuasa 2 Eh, sekejap Okay Kita akan dapat Kita salin nombor 3 dulu Lepas tu kita ada X kuasa 2 Y kuasa 2 Tambah dengan X kuasa 4 Ayat ha, ini kalau Mama Z Buat soalan B respect to Y ia ini kalau soalan A respect to Y. Okay. Mama Z baru selesaikan hot ni. Lupa nak buat hot ni. Okay. Kalau Mama Z nak buat soalan A. Okay. Mama Z guna warna hitam ni. Soalan A. Del F. Del Y. Okay. Mama Z kena ambil pemadam padam dulu hot ni. Sebab kita nak guna soalan yang sama. Tapi kali ni kita nak buat respect to y. Jadi hot ni dah jadi constant. Okay. Ni constant, ni constant. Okay. So yang warna biru yang depan ni, yang ini akan menjadi kosong. Tambah tiga tu constant dia, pemalar dia. Dan bila mama z differentiate y tu dapat satu. Tolak dengan enam tu pemalar dia. Differentiate y kuasa 2 ni mama Z dapat 2y. Jadi bila ringkaskan dapat 3 tolak 12y. Okey. Ada tak soalan? Mama Z baru buat del f del y untuk soalan A. ha ha hot ni penentu dia sebab yang belakang nanti berkisahkan tentang yang ini yang mama Z sedang ajar ni okey so kalau boleh mama Z buat yang B sambungan B tapi mama Z nak buat respect to X mama Z padan soalan asal mama Z nak buat del f per del x okey so mama Z warnakan dia punya pemala-pemala dahulu. Okey. Pemala yang kita ada sekarang ialah Y kuasa 3. Dan awak kena differentiate. Okey, differentiate X kuasa 2 ni dapat berapa? 2X. 2X. Okey, tambah dengan Y tu pemala dia dah. Okey, differentiate X kuasa 4. X. 4X, kuasa 4x kuasa 3. Jadi bila kita permudahkan, kita akan dapat 2x y kuasa 3 tambah 4x kuasa 3 y. Okey. Terus contoh 2 Ha, ah, inilah dia partial differentiation. Okey, boleh faham ke? Okey, balik Mama. Okey, kita try eh. so, untuk example seterusnya ni, dia sebenarnya banyak lagi hukum tapi kita sebenarnya kena faham konsep asas yang Mama Zai ajar example 1 dengan example 2 tadi. Okey. So, untuk example 3, dia dia dah mula letakkan petua kuasa. Ah, ya ini petua eksponen. Yang ini petua lon. Ha, dia banyak, kita tak tahu dia nak tanya hukum yang mana satu. Tapi percayalah cakap Mama Z, dia suka tanya C dengan D. Dia suka tanya yang kita tak tahu. Dia tak tanya macam example, example tu ni. Kalau dia tanya macam example tu, example one, senang hidup kita. Ha, dia tanya example lain yang kita tak boleh. Okay. So, soalan tahun awak ni adalah subjektif. Tak boleh nak guna kalkulator macam SEM 1 lah. SEM 1 sebab awak dijadualkan belajar di rumah, tetapi uh, ada perubahan di saat-saat akhir, menteri kata kena masuk, sebab itulah soalan awak tetap objektif. Okay? Objektif dan mudah sebab sebenarnya awak punya exam sebenarnya atas talian. Sebab itu kita buat soalan mudah sikit tu. Okay, so kita tengok eh cara nak buat. Yang mana tak boleh tanya supaya kita boleh rungkai sebab tak boleh tajuk satu ni nanti awak stres. Okay, tengok eh. Kita ada A, B, C, D. Kita nak buat respect. Dia ada dua ni. Kita tengok betul-betul. Dia kata respect to X and Y. Dia suruh buat dua-dua. Okay, kita tengok soalan A dulu. Okay, soalan A. Okay, kita akan guna power rule. Power rule kuasa datang ke depan. Salin semula dalam kurungan. Kuasa berkurang satu. Darab beza dalam kurungan. Ha, dia ada pantung empat kerat. Jadi kena ingat betul-betul yang ini. Okay, so Mama Z nak buat dahulu. Contohnya nak buat respect to X. Jadi Mama Z tulis F. Nawaitu X. Ha, kena tahu ni, kena tekan betul-betul niat kita X. Sama dengan kuasa datang ke depan. Salin semula dalam kurungan. Kuasa berkurang satu, darab beza dalam kurungan respect to X bila Mama Z differentiate yang dalam kurungan Mama Z akan dapat satu tolak kosong. Okey ada soalan? Tak ada. tak ada. tak ada. Jadi jawapan kita ialah 3 X tolak 2Y kuasa 2. Ah, ha, ini jawapan kita. Okey. Kalau kita nak buat respect to Y pula. Okey, nak buat respect to Y, kita tetap menggunakan pantun yang sama. Kuasa datang ke depan. Salin semula dalam kurungan. Kuasa berkurang satu, darab beza dalam kurungan. Respect to Y. Mama Z akan differentiate hak ni dapat kosong. Differentiate hak ni dapat dua. Jadi jawapan kita negatif enam X tolak dua Y kuasa dua. Awak dah tengok video ke belum? Eh? video vslt. Ada ya, mama. Betul tak jawapan mama ni? Ha. Betul tak jawapan mama? Mama pun tak check jawapan sebenarnya ni. Cak eh. Nah, tengok ah ada tak jawapan dia. Eh, ingat sem satu lagi sem dua dah kan. Ni sem dua. Ha. No, tahu dah siap semua pencarah kita. Awak tak habis exam lagi dah buat dah. Ha, berkaki lebar sungguh pencarah kita. Oh, saya tak saya tak save dia punya jawapan akhir. Eh. Tak, uh, dalam video, kita buat jawapan dalam video saja. So, yang mana dah tengok video, jawapan Mama Z kalau salah bagi tahu ni. Eh. Uh, sebab Mama Z tak tengok. Mama Z buat lama dah tak tengok. Betul dah Mama. Betul dah eh? Okay, thank you. Takut salah kadang-kadang kita lama. Setahun yang lalu Mama Zek ngajar ni. Okay, eh, lama dah. Okay. Sebelum uh, Mama Zek masuk contoh lain, ada problem tak? Example A ni rasa tak boleh ke? Rasa boleh ke lagu mana? Boleh, Madam. Boleh, kan? Eh? Okay. So, uh, nanti untuk contoh B, Okay, contoh B. Sebab bila awak masuk nanti, Mama Z memang akan minta you hantar. You hantar nota ni. Mama Z kena semak. Bukan tak percaya dekat pelajar. Bukan. Tapi kalau Mama Z tak semak, pelajar tak tulis. Ha, Mama Z kalau boleh nak suruh pelajar tulis sebab persyarah kita ambil masa yang lama nak buat nota ni. Ha, Mama Z paksa-paksa buat nota cepat-cepat sebelum pelajar balik kena ada nota. Sebab Mama Z nak bagi tu, tujuh belah bulan tu ingat tak Mama Z bagi tu. Eh Mama Z bagi enam lah. Enam belah hari bulan Mama Z dah bagi. Balik kampung tak ada line sebab hujan tak boleh nak bagi. Balik sini bagi semua. Ah, ha. Sebab cuti kita tahun ni panjang berbanding tahun lepas. Sini awak cuti sehari saja. Selepas habis exam final dia, SEM 1, cuti sehari terus sambung SEM 2. Your senior lah. And then tak boleh balik sud sudah, sampai sudah. Mengamuk dia orang eh ha, Awak ni boleh balik Daripada 2 minggu Jadi 3 minggu dah Haa Bersyukur Tahun ni sangat bersyukur Okay jadi B Okay Sini awak pun dia memang Kena hantar nota kat Mama Z kan? Mama Z Bukan tak jaya Tapi gitulah Kena semak Okay So awak tengok dulu nota B, C, D ha, Nanti next class Kalau kita ada problem Kita akan discuss Okay ha, Sebabnya uh, Mama Z nak pergi kepada contoh yang lebih uh, drastik kat sini. Okay, Mama Z nak pergi kepada yang belum belajar lagi. Uh, nanti Mama Z patah balik. Ah, uh, Mama Z nak nak bagi tahu bahawa 1.1 tu je yang yang ambil masa lebih. Ah, uh, 1.2 ni dia dah lebih ringan. Okay dia dah lebih ringan, yang lain sangat ringan. Jangan risau. Yang satu per satu sahaja. Mama Z akan patah balik nanti. Okay, compute the second order partial derivative involving two variables at and y. Okay, cara Mama Z baca tu macam payuh. Tapi sebenarnya dia sangat mudah. Okay, tadi kita dah buat. Mula-mula tadi kita dah buat, kita dapat uh, fx. Okey. Kemudian kita nak buat lagi sekali. Kita dah buat dah tadi respect to x. Kita nak buat lagi sekali. Jadi cara menulisnya begini. Ha, kita letak kuasa dua kuasa dua. Ataupun kita letak bawah ni dua kali. Ha, itu menunjukkan kita dah buat dua kali. Peringkat yang kedua. Ataupun kita dah siap dah. Ya, okay. kita dah siap dah jawapan kita tadi respect to why. Kita nak buat lagi sekali. Uh, uh sekejap eh. Ini salah tulis ke macam mana ni? Ada salah tulis ni kan? Kenapa tak salah kat mana? Awak betulkan ni boleh ni? Ha, uh, awak betulkan. Okey, betulkan nota tu. Okey, betulkan sejak nota. Sementara Mama Z uh, betulkan your nota di sini. Tak perasan tu salah kat situ Eh? Sebenarnya dekat situ dah dua orang yang semak termasuk Mama Z, tiga orang tak perasan. Kis okay, sekejap. Muka sok berapa tadi, Wak? 19. 19. 19. 19 sekejap eh dia benda kecil je tapi ke, maksud dia sangatlah jauh lari ah ha, sebab kita dah buat x kita nak buat lagi sekali eh sorry kita dah buat y kita nak buat lagi sekali y ah ha, sepatutnya macam tu row y ah ha, baru jadi fyy ah ha, yang ini kita dah buat x kita nak buat y pula ah ha, so jadi del y del x macam ni Okey, baik. Okay. Supaya kelas lain dapat yang betul lah kalau tapi semua orang dapat info dari saya kan. Tak apalah. Usnuzon no eh nanti cikgu dia betulkan. Okey. So, ah itu cara menulis. Kena tengok betul-betul lah ya, cara menulis dia. Uh, cuma nak tahu siapa dulu siapa kemudian ni kena tengok betul-betul dekat penulisan yang ini. Okey, maksudnya sekarang uh, yang berlaku dahulu di sini adalah x. Okey, yang berlaku adalah x. Awak tulis sikit takut tak ingat dah. Okey, maksudnya ini yang berlaku dahulu iaitu fx dan kita akan tulis dekat nombor 1 di sini. Ha. Uh. Kemudian selepas Dapat jawapan respect to X Awak nak buat lagi sekali respect to Y Sebab tu Y kena duduk nombor 2 ha, Susunan dia tu Kita kena perhatikan betul-betul takut salah tulis Okay, Mama Zed ulang lagi sekali Kita sebenarnya membuat proses FY terlebih dahulu Jadi Y duduk kat depan Lepas itu jawapan FY itu kita nak buat lagi sekali partial derivative tapi kali kedua kita nak buat respect to X sebab tu X ni duduk belakang. Okey, proses uh, cara menulis tu okey ke tak? Proses tu. Sebab saya, okay. saya takut soalan suruh cari FXY. Saya takut awak cari FY dulu. Ha, sebenarnya yang perlu cari dulu adalah fx. Ha, nanti kita tengok. So Mama Z terang ni sebab kadang-kadang nanti Mama Z pun tersasul. Tersasul kerana ada satu kelebihan lah. Ha, tapi sebelum Mama Z bagi kelebihannya itu, Mama Z terang dahulu perkara yang sebenarnya. Okay? Perkara sebenarnya yang rapat dengan Ibu F ni ialah anak yang pertama dia akan rapat. Kemudian baru anak yang kedua. itu ha, cara nak ingat dia. Okay. So kita try. Okay. Benda muda kita jangan susahkan dia. Okay. Yang 1.1 yang rumit tu jangan fikir sangat lagi. Kita belajar yang manis-manis dahulu. Okay. So kita buat dahulu. Mama Z buat yang ini eh. Mama Z nak buat FF F dahulu ni. F. Mama Z nak bagi kelonggaran. Kita tulis huruf X kat sini. Kalau tak nak tulis sama dengan pun tak apa sebenarnya. Kalau nak tulis pun lagi comel. Okey, F X. Okey, nombor satu jadi berapa? nombor satu dulu. Buka example satu tu. Label Mama Z label nombor satu. Dapat berapa? Apa? 6x tolak 6x 2. X tolak 2 y betul betul balik belakang kosong ha ah okey mama z nak sambung lagi sekali kod ni ni mama z akan pecah dia kepada dua mama z tadi buat fx dah Okay, step pertama tadi Anak pertamanya adalah X. Mama Z tulis dekat-dekat. Lepas tu Mama Z nak sambung lagi sekali respect to X. Lagi sekali so Mama Z akan dapat ne. Sebab Mama Z buat yang ni. Okay. Buat yang ini dapat enam. Buat yang ini dapat kosong. Sebab Mama Mama buat respect to X. Okay. Katakan Mama Z nak buat sekarang ni. Tadi kita buat fx, nak buat y pula. Sama dengan? Negatif 2. Negatif 2. Ha, itu maksud Mama Z tadi. Kita tengok dulu ya, proses pertama kita apa. Dan kita tengok soalan yang kedua tu. Dia nak x ataupun y. Jadi Mama Z terjawab soalan ini dengan soalan ini. Ha, tu. Kemudian kalau Mama Z mulakan dengan F, Y sama dengan Mama Z akan dapat okay. Yang depan ni Mama Z dapat kosong Yang ini Mama Z akan dapat negatif 2 X tambah 10 y. Ha. Okey tak? Okey. Okey, kemudian okay, kemudian dia pecah kepada dua. Mama Z kena tulis dulu anak pertamanya dulu Y. Lepas tu baru tengok soalan nak suruh buat respect to X pula. Iaitu kita jangan tengok jawapan ni dah. Jangan tengok. Kita tengok jawapan baru. Tapi nak buat respect to X Mama Z akan dapat negative 2 Kemudian kalau Mama Z nak buat respect to Y Mama Z akan dapat 10 Okey, boleh ke tak? Boleh. Boleh mama. Okey. Mama Z nak bagi kesimpulan ni. Ayah Mama Z kata kelebihan yang ada tadi. Okey, kelebihan yang Mama Z katakan tadi ialah nilai fxy adalah sama dengan nilai fyx iaitu negatif 2. Nilai tu akan jadi sama. Itu kelebihan dia. Haa, inilah dia Mama Z kata kelebihan. Lain pula ejaan bila huruf besar ni. Macam-macam salah je kelebihan. Ha, kelebihan. So lepas ni kalau soalan objektif dia kata f x y tidak sama dengan f y x, awak kena take note lah properties ni. Ah ha, sebenarnya yang ni true ke false ni? Betul ke false. salah? False. ni false that patutnya that kena tanda sama dengan. Sebab soalan UPS1 adalah objektif, UPS semua objektif Dan macam biasalah sebelum UPS Kita akan buat kelas uh, ah, Apa nama Tiba-tiba lupa pula uh, Kita buat kelas Delta Delta, Allah oh, tak ingat, Delta kita buat kelas Delta uh, Cuma kali ni kita akan buat Delta tajuk 1, Delta tajuk 2, Delta tajuk 3 itu kalau sains lah. Eka eh, Mama Z masih terfikir-fikir sama ada nak buat macam tu ke tidak. Okay. Ha, sebab koleksi soalan Mama Z memang cari untuk you. Walaupun Mama Z cuti Mama Z tetap cari. Ha, kalau nak soalan. Okay. Kalau kita nak cerita tentang soalan ni Mama Z dah ada koleksi soalan ni. Hani. Koleksi application of integration application. Uh, this is partial differentiation. Ah, uh, this is uh, integration. soalan UPS 1, koleksi soalan tu Mama Z dah cari. Ah, uh, cuma nak nak tunjuk ke awak aja bila. Ah, uh, so kena ngajar dulu baru boleh tunjuk soalan. Okay, senang tak tajuk 1.2? Okay. Dia, se senang. dia senang dia senang kerana fungsi kita senang. Dia senang kerana fungsi kita senang Dan kita harap exam nanti pun Dia keluar benda senang lah Okay sebenarnya macam ni Kalau pelajar nak buat nanti uh, Sebenarnya Mama Z ada bagi ruang kosong Nak nulis Mama Z tak ingat dah uh, Sepatutnya Mama Z buat kat atas ni Fx Nanti aku betul dia nota macam tu ya eh. Ini Fx Lepas tu sambung dengan Xx dengan XY Ada ruang kosong ni buat Fy pula Okay ada ruang kosong Tak payah penyet kat atas lah Okay, so kita try example 9 sekali lagi sebelum Mama Z masuk subtopik 1.3. Okay, yang penting kita tahu dia punya general apa nak belajar dahulu sebab kalau kita nak pergi every single function yang diuji dalam nota kita kita akan tersangkut sebab kita yang lupa dia punya properties rumus differentiation kita yang lupa jadi kalau madam kita dok terang-terang kita lupa rugi juga. So nanti semasa pelajar mengisi uh, nota kosong ni dia akan automatik tekan pada button video tulah. Ah uh, dekat situ dia akan dengar suara Madam Fatimah terang dalam bahasa Melayu dan juga siapa yang boleh dalam bahasa Inggeris boleh dengar suara uh, Madam Nat terang dalam bahasa Inggeris. Uh, kita guna kepakaran cikgu yang ada Uh, minor in English. Uh, Madam Nat, dia, dia, dia minor dia English. Uh, Madam lain, uh, macam Mama Z, engineering uh, plus uh, matematik tambahan. Uh, dia tak ada English tu kan. Uh, jadi lain sikit, cara kita terang tu lain. Okay. Soalan nombor sembilan, example 9 dia sama. Uh, cuma pelajar dia kena take note betul-betul soalan tanya tentang apa. sebelum tu kita tengok dulu ada tak ruang kosong. Okey ada. Okey, yang pertama mama Z buat yang ini eh. Yang ini. So mama Z buat del Z del X sama dengan okey, berapa dapat? Nak buat respect to X. 2 2XY kuasa 3 4X kuasa 3Y 4X kuasa 3Y Itu Mama Z baru buat Del X Kalau Mama Z sambung lagi sekali Masih lagi respect to X Mama Z akan dapat Del 2Z Del X2 sama dengan Mak Mazat sambung je jawapan yang depan tadi ni Mak Mazat sambung Kod so, ni Mak Mazat akan dapat 2 Y Sorry Y kuasa 3 Tambah 12 Mak Mazat bukan tengok jawapan bawah Mak Mazat sedang fikir 12 X kuasa 2 Y Okey, awak dapat tak macam Mama Z dapat ni? Dapat. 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 Okey, maksudnya ya ini selesai. Okey, sebelum Mama Z sambung yang lain, okey, sebelum Mama Z buat yang ini, Mama Z tertengok benda dalam ni. Apa yang dia dah buat ni? Okey, dia buat del Zank Del X terlebih dahulu Kemudian ini dia dah buat Mama Z kena sambung Supaya dia buat kali kedua Dia nak buat Del Y Del X Sama dengan ha, Dia sambung yang kedua Kita tak faham? Maksudnya benda ni dah siap Nombor satu ni dah siap Iaitu yang ini jawapan yang kuning ni akan dibuat sekali lagi oleh orang yang depan tapi kali ni respect to Y. Okay. So kita akan dapat 6 dah 6 x y kuasa 2. Eh ada x lagi tak? Okey okey oh, Mama Z tengok nombor yeah. lain. Cak eh Mama Z pergi tengok salah. Mama Z kena tengok hot ni ha, tu kita salah tengok tadi tu Mama Z salah tengok hot ni tadi Okay Kita kena tengok hot ni sekarang Kita akan dapat 6 X Y kuasa 2 Tambah 4 X kuasa ha, 3 Ah, Mama Z Jawab yang belakang dulu Yang tengah tak jawab lagi yang depan dah kau oh ni nombor 1 yang nombor 3 ni mama Z sambung jawap apa nombor 1 ni ha, jadi nombor 3 Ini ha, ni jawapan nombor 3 okay, boleh ke okey kedap boleh eh okey boleh boleh ha, okey So uh, Mama Z sebenarnya nak tulis dekat ruang kosong ni tapi dia lari muka surat kan. Nanti awak tulis dekat ruang kosong. Mama Z nak rujuk nota ni deh sebab soalan buat ada di sini. Okay bila awak nak buat soalan yang nombor dua ni. Soalan yang nombor dua tu dia memerlukan pelajar buat del Z del Y. Sama dengan. Jadi awak kena tengok soalan asal dulu. Okay, soalan asal dulu Awak dapat Kita nak buat respect to Y X kuasa 2 3 Y kuasa 2 Tambah X kuasa 4 Okey Okey tak boleh Mungkin laju sangat okay. Mama Z Mama Z ulang lagi sekali mungkin laju Benda baru Okey, sama dengan pelajar salin X kuasa 2, pelajar membezakan. Tambah pelajar salin, sorry. Pelajar salin X kuasa 4, pelajar bezakan. Yang pertama, pelajar membezakan Y kuasa 3, dia dapat 3Y kuasa 2. Kemudian dia membezakan Y dapat 1. Haa, barulah slow-slow. Sama dengan 3 X kuasa 2, Y kuasa 2 tambah X kuasa 4. Mama Z baru buat respect to Y. Soalan suruh sekali lagi respect to Y juga. Jadi kita simbol kita del 2 Z del 2, del y2 sama dengan Okay, sama dengan bila Mama Z buat, Mama, Mama Z salin dulu 3x kuasa 2 ni salin Membezakan Tambah dengan salin Membezakan Tapi bila kita bezakan Y kuasa 2 Kita dapat 2Y bila kita bezakan kosong, kita dapat sini kosong. So, jawapan kita 6x kuasa 2y sahaja. Okey ke tak? Okey. Okey. Sekejap eh. Pula. Uh, Bateri nak habis. Okey. Handphone saya dah jawab, Okey laptop selalu pecah. Boleh eh? Ha, itu tajuk 1.2. Ah ha, ni yang Mama Z tunjuk ni. Ha, nak tunjuk betapa mudahnya nak ngajar tajuk 1 ni sekejap eh. Ah ha, ni. Ah ha, tu yang kita belajar 1.1 ni kenangan sem 1 Okay, kenangan SEM 1 dengan yang sekarang ni. Okey, kemudian untuk a uh, 1.2 pun sambungan daripada 1.1 kemudian mama Z kena uh, tunjuk sikit cara menulis tu agak keliru. Okey. So untuk yang tajuk 1.3 lepas ni awak akan jumpa tentang maximum point, minimum point. Awak akan jumpa balik yang pernah kita belajar tajuk application of differentiation tajuk sembilan baru belajar tajuk sembilan and then kita sambung tajuk satu ha. ni silibus terakhir yang kita akan ajar tajuk ni ha. your junior tak belajar dah okay awak beruntung okay kerana belajar lagi sekejap tutup mata sekejap mama zainah nak ambil slide bawah sikit okay sebab kita jam kepada intro dia ha ni Okay, 1.3 lebih lebih payah daripada 1.4. Ha, so kita try eh. Okay. Uh, awak akan jumpa lagi perkataan yang pertama. Kita akan cari dahulu stationary point. Eh, kenapa dia tak lekat Oh lekat, lambat. Okay, stationary point. Lepas tu... Uh, dia akan melibatkan uh, simultaneous equation Dan soalan kita sehingga third degree Third degree polynomials Okay, kemudian kita akan uh, Bila kita dah tahu titik stationary point tu Kita mesti nak tahu jenisnya The nature of stationary point dan kita akan guna second order partial derivative test. Kalau sem satu kita ada ujian terbitan pertama kedua, sem 2 kita cuma guna second order sahaja. Kemudian kita akan relate dengan masalah dalam ekonomi dan juga business. Okey. Cuma kita harap kita mendapat fungsi yang mudah. Okey, fungsi yang mudah dan memang akan mudah sebab dia hanya melibatkan fungsi polinomial sahaja. Okey. Ha, fungsi polinomial sahaja. Dia tak ada lon, tak ada apa dalam tajuk 1.3. Okey. So, yang pertama ha, kita tengok macam mana kita nak cari stationary point. Iaitu apabila fx sama dengan kosong. Ha ni fx sama dengan kosong dan juga fy sama dengan kosong. Bila pelajar buat proses partial derivative yang berasal daripada tajuk 1.1, ia ini pun berasal daripada tajuk 1.1, kita samakan dengan kosong, awak akan dapat dua persamaan. Dari situlah munculnya simultaneous equation. Pada keadaan Okey, kecerunannya adalah kosong. Mungkin dia akan menghasilkan dua nilai maksimum di sini. Sebab itu kita akan sebut perkataan lokal. Okey, pelajar kena guna perkataan lokal maksimum ataupun lokal minimum. Dia tak boleh sebut maksimum point saja. Sebab awak boleh tengok dekat graf ni, Nilai maksimum awak bukan ada satu, ada dua. Ha, so kita akan guna titik maksimum setempat. Ha, okay, untuk lengkung yang pertama ni, okay, lengkung yang pertama ni, inilah titik maksimum dia, dan inilah dia titik minimum dia. Manakala lengkung yang kedua ni pula, di sini adalah titik maksimum dia. So kita kena guna perkataan local. Kemudian ada satu lagi tambahan titik. Titik kita diberi nama saddle point. Ini benda baru eh. Saddle point. Okay. Saddle point. Dia seperti bentuk kuda. Kuda macam tengok naik kuda tak? Ni palau kuda. Tempat duduk dia ni. Nak kata tinggi, nak kata rendah tak ingat. Ha, tapi dia kena pakai pelana. Uh, uh, kuda. Uh, kuda. Nak naik kuda dia kena ada satu pelana. Macam tu. Ke, okay. tepat tok kaki tu kan? Okay. Raja naik kuda dah ni. Ah. Ah, pelana ni titik pelana ni kalau kita tengok dari depan ni dia paling rendah. Kalau kita tengok dari belakang ni kita tak nampak pun dia. Ah, dia punya nanti saya cuba cari bentuk 3 dimensi untuk awak. Tapi saddle point nama Melayu dia ialah titik pelana. Pelana ni ialah tempat duduk basikal tu. Pelana. Okey. Basikal tempat kita duduk tu. itu pelana. Bentuk design dia tu adalah saddle point. Supaya bila kita duduk walaupun kita nak basikal tu jatuh lubang, punggung kita tak sakit. Ha, tapi zaman-zaman dulu dia tak spring. Ha, zaman dulu kalau Bas katua tua nenek kita dia letak spring supaya nyunyuk. Kata lubang yang nyunyuk. Ha, sekarang ni kita, dia dah design supaya dia mempunyai saddle point. Ha. Hmm. Saddle point ni sangat penting eh. Ha. Okay. Nama yang kita guna tadi. Okay kita kata tadi kita akan guna dalam ni tadi. Kita akan guna second yang B ni eh. Ha, ni. Second order partial derivative. Ha, sebab itulah tadi kita belajar tajuk 1.2 tentang second order. Sebab kita nak guna dalam tajuk 1.3. Jadi kenapa Mama Z lajukan 1.1? Kerana Mama Z tahu 1.3 kita tak perlukan fungsi-fungsi yang susah. Untuk mengajar 1.3 kita hanya fungsi asas saja yang melibatkan polynomial dan Mama Z terus masuk 1.2 kerana dalam 1.3 Mama Z kena lengkapkan 1.2 juga. Okay, so ini dia uh, second derivative test. Kalau kita tengok kat sini dia ada XX, YY, XY iaitu second derivative test. Lepas ni second order tu Mama Z sebut dia sebagai D test. Dites, okay. D-test. Formula D-test diberi dalam exam. Ha, yang ni diberi. Eh, salah. Saya tak boleh capa bi uh, uruh besar kecil eh. Diberi. Ah, ha, diberi dalam exam. Ha, yang ini Mama Z pernah bagi cadangan tak silap lima tahun lepas. Akhirnya dimasukkan. Sebelum ni pelajar kena hafal. Okey. Okay. So dalam rumus D test Okey dalam rumus D test Pelajar kena buat sehingga dua uh, peringkat kedua Okey peringkat kedua respect to X per, uh, Peringkat kedua respect to Y Dan kombinasi yang ini Okey Yang nombor tiga ni Mama Zed nak tanya Kita buat X dulu ke Y dulu? At. Kita buat X dulu Baru buat Y Okey Setelah pelajar Mengisi nilai-nilai FXX, FYY, FXY Pelajar akan dapat tiga jenis jawapan Okey, pelajar akan dapat tiga jenis jawapan Kalau pelajar dapat jawapannya sama dengan kosong Kerja kita mudah Okey, kalau pelajar dapat sama dengan kosong, maka ujian kita itu gagal. Ujian kita kalau kita buat uh, tempat duduk basikal tadi, kita duduk punggung sakit, test fail. Nah, kalau kita uji dia, contohnya kita dapat less than zero, kita terus bagi kesimpulan that one is saddle point. Yang menjadi masalah kalau jawapan kita besar dari kosong. Ha ni yang bermasalah. Kalau dia besar pada kosong kita masih ragu-ragu sama ada dia adalah titik minimum atau dia adalah titik maksimum. Ah ha, masih ada dua jawapan. Kat sini masih ada dua jawapan, kat sini satu jawapan, kat sini satu jawapan. Sini satu jawapan. Jadi oleh kerana ada dua jawapan, kita akan uh, melengkapkan cabang seterusnya. Cabang pertama kena tengok lagi condition. Second order respect to x dia kalau kurang dari kosong dia akan masam. Okay, bila dia masam, maka itu adalah titik maksimum. Kalau second order dia besar dari kosong, dia akan senyum. Bila senyum, dia adalah titik minimum. Dan dalam enzim nanti, biasanya yang keluar adalah yang ini dengan yang ini. Okey, Mama Zek ulang lagi sekali. Okey, ulang lagi sekali. Apabila pelajar uh, mencari titik stationary point, okey, uh, dia akan dapat dua persamaan dan dia akan melalui proses simultaneous equation. Okey. Daripada simultaneous dia dapat titik. Titik tu pula nak tahu sama ada jenis local maximum, local minimum atau saddle point. Jadi dia kena guna D-test. Apabila dia jalankan D-test, dia kena perhatikan jawapan yang dia dapat. Kalau jawapan yang dia dapat tu kosong terus buat kesimpulan the test is fail. Kalau dia dapat kurang daripada kosong kesimpulannya a point. Kalau besar daripada kosong dia masih ada dua kemungkinan sama ada titik tu minimum atau titik tu maksimum. Jadi dia kena teruskan ujian yang seterusnya dia kena tengok f X Kalau dia tersenyum Kalau dia masam Kalau dia kecil dia akan jadi masam Dia akan menunjukkan Hadirnya titik maksimum Kalau dia besar Dia senyum di sini Itu bermaksud Adanya titik minimum okey sebelum Mama Z Habiskan kelas Mama Z Buat satu contoh dulu dekat pelajar Step Nombor satu Okey, ha, step nombor satu. Yang pertama, pelajar buat respect to X. So, pelajar akan dapat 2Y. Yang ini pelajar akan dapat 2Y. Yang ini pelajar akan dapat kosong. Yang ini pelajar dapat 4X. Yang ini dapat kosong. Ha, sebab itu pelajar dapat 2Y tambah 4X. Okey, kemudian pelajar kena teruskan lagi. Pelajar kena cari pula nilai FY. Sini pelajar akan dapat 2X. Sini pelajar dapat 2Y. Sini dapat kosong. Sini dapat kosong. Apa yang Mama Z buat tadi, yang ini berasal daripada subtopik 1.1. Okey, kemudian pelajar samakan kedua-dua tu dengan kosong. Iaitu 2Y tambah 4X sama dengan kosong. Persamaan 1. 2X tambah 2Y sama dengan kosong. Persamaan 2. Ha, sebab pelajar buat sama dengan kosong. Okey. Ha, sebab tak tunjuk ni. Dalam dalam nota ni tak ada ni. Ha, jadi Mama Z tulis. Jadi bila pelajar samakan iaitu pelajar boleh tulis kat sini. Ha, contohnya Mama Z nak buat. Mama Z susun eh. Mama Z letak 4X. Mama Z ambil nombor 1. 4X tambah 2Y sama dengan kosong. Okey kita boleh matikan nilai Y itu. So Mama Z buat 1 tolak 2. Mama Z dapat 2X sama dengan kosong. X sama dengan kosong Kemudian Mama Z masuk Dalam Haa ah, ni tak ada Tak ada dalam uh, Nota kita Okey masuk dalam dua Contohnya Mama Z masuk Dua X Tambah Dua Y sama dengan Kosong Dua Y sama dengan kosong Y sama dengan kosong. Ha, dari situlah dapat x sama dengan kosong, y sama dengan kosong. Daripada pengiraan ini ataupun pelajar boleh guna simultaneous tu guna kalkulator, ha, guna simultaneous. Okey, so, kesimpulan kita. Zero, zero is a stationary point. Okey, dah selesai step yang ini. Kemudian, kita nak tahu jenisnya. Okey, nak tahu jenisnya. Okey, nak tahu jenis, kita kena guna ujian yang kedua tadi. D-test. Okey, nak guna D-test, kita kena cari FXX. Okay, fxx. Kita sambung jawapan tadi. Ha, jawapan tadi ni. Okay, tadi kita buat ni x. Kita sambung lagi sekali. fxx sama dengan 4. fyy sama dengan 2. fx lepas tu y. Mama Z tengok hot ni sama dengan 2. Jadi mama Z ambil nilai tu, yang ni 4 2 2 ni mama Z ganti dalam rumus D test yang diberi. Okey? Bila mama Z ganti tempat ni ni dengan 4 tempat yang ini dengan 2 tolak dengan tempat yang dalam ni Mama Z ganti dengan dua ha, Itulah dia ni ha, Ni rumus dia Okay, daripada situ Mama Z dapat nilainya empat Iaitu Mama Z is here Mama Z sekarang berada di sini rupanya Sebab apa? Sebab Mama Z dapat jawapannya empat iaitu empat nombor yang lebih besar dari kosong. Sebab itu Mama Z masih lagi maksimum dengan minimum. Lepas tu masih ada dua kesimpulan lagi. Kemudian Mama Z kena tengok second order dan Mama Z dapati empat senyum ke masam? Senyum. Senyum. Oleh kerana dia senyum, maka kesimpulan kita ialah minimum dan kita kena guna, ingat tak Mama Z pesan? Kena buat jawapan macam mana? Zero, zero is a local. Okey? Awak tambah dekat nota awak. Zero, zero is a local minimum point. Ha, itulah dia tajuk 1.3 di mana di dalamnya ada 1.2 dan juga ada 1.1. Okey, sebelum kita akhiri kelas kita, ada apa-apa nak tanya sebab kita tinggal lagi 1.4 saja. 1.4 sangat mudahlah. Ah ha, tapi mama Z terang sampai 1.3 dulu kita bagi warm up dekat student dulu kan mama Aziz aja siapa belako okay? ke dia stres. Ah, ha, beres ke tak? Beres. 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 Iya yeah, ma. Beres. beres. Okay, kita beres. Uh, nanti awak cuba buat dulu uh, isi dalam nota tu print kat rumah lah. Tapi rumah yang uh, biasa banjir tu jangan print lagi lah. nanti terapung kertas. Nanti sampai ke Thailand, orang Thailand pandai pula okay, Baca nota Mama Z ha, nah, Yang kawasan tak banjir, print, tulis nota semula Sebab benda ni, kalau kita tak ulang kaji Jadi macam Mama Z, sebelum start ajar awak ni Mama Z kena tengok dulu Sebab benda ni benda yang jarang kita buat Okay So uh, thank you kau bakal masuk untuk kelas hari ini. Kita jumpa lagi di hari lain nanti Mama Z bagi tahu tarikh dia. Boleh? Boleh. Ha, boleh main. Ma. Ma. Kalau lepas-lepas ni kita buat malam boleh ke? Boleh. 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 Ma, ma. boleh. Ya, ya boleh. boleh. Tanya saya tanya, saya tanya kan duduk di belakang. Oh, Diam. Kita